Kalau kita lihat kelonggaran yang diberikan di negara-negara lain, bila liputan vaksinasi meningkat kepada 30%, 40%, mereka dah mula memberikan kelonggaran. Jadi banyak negara yang tak laksanakan. Ini adalah kerana kita lihat kalau dah capai 40%, 50%, jadi kes-kes akan berkurangan. Tetapi individu yang telah diberi kelonggaran itu telah pun mendapat vaksinasi dua kali dan mereka kena patuh pada SOP. Contohnya kita boleh bagi kelonggaran dalam sektor sukan, contohnya dari segi tenis ataupun badminton dan sebagainya, kita boleh melihat kepada pelaksanaan jadi pada sektor-sektor yang tertentu. Kalau kita lihat kembali pada petugas kesihatan, mereka masih bekerja tetapi mereka dah divaksinasi kan. Dan jangkitan berlaku, ya, kita tahu mereka kerja di hospital, iaitu di ward COVID dan juga ICU COVID. Tetapi jangkitan hanya 1.59% dan kebanyakannya apabila mereka telah mendapatkan vaksinasi yang penuh, iaitu kategori 1 dan 2. Jadi kita melihat kepada kepatuhan kepada SOP yang sedia ada dan juga kelonggaran akan diberikan pada sektor-sektor yang tertentu yang mana kita benarkan mereka contohnya telah divaksinasi dan juga patuh pada SOP, mereka boleh dibenarkan. Jadi inilah kita lihat, belajar juga daripada negara-negara yang lain. Ada bila liputan vaksinasi mencapai 30%, 40%, mereka dah mula berikan kelonggaran. Bukan buka semua tetapi kelonggaran dalam sektor-sektor tertentu. Contohnya saya sebutkan tadi sukan dan sebagainya lah. Jadi ini akan diperincikan dan kita akan dimaklumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri nanti.